Cakap Azizan, I want you to write 101 dream. How many? 101. 10 also I don't have. You ask me to write 101. Macam biasa, kalau orang suruh, kita tak buat. Lepas 2 minggu, dia tanya saya. Dia kejar saya. Where's your 101 goals? If you don't submit by tomorrow morning, I kick you out of this company. Balik malam tu pukul 1 pagi, duduk 2 pagi sampai pukul 4 pagi. Ambil kau. Nalah, baik punya. 101 impian. Aku ingat banyak sangat impian aku. Sampai kat 38, aku dah macam dah habis dah aku tulis nak apa. Lepas tu saya pun macam cari majalah. Shopping impian. Tiba-tiba, 118. Kereta tak tahu berapa biji, aku ingat gudang agaknya. Pagi tu datang, cik, relax. Bos, dah siap. 118. But you are late. When you can't even write this and late in doing this, your dreams will be late coming to you.